Pakatan Harapan PH berjaya membawa agenda politik baru berteraskan prinsip keadilan dan kedaulatan undang-undang sepanjang hampir setahun menerajui tampuk kepimpinan negara. Bagi Pengerusi Bersatu Negeri Sembilan Tan Sri Dr. Rais Yatim, tiada siapa terkecuali daripada disiasat sekiranya dituduh dan pesalah akan dikenakan hukuman setimpal. PH sudah menyalurkan banyak pembaharuan dan saya tidak wajar menyebut satu persatu, tapi dalam pelaksanaan undang-undang dan juga keluhuran undang-undang atau rule of law teratas sekali. Yang kedua, pembelaan terhadap masyarakat Felda sudah diperkenalkan. Yang ketiga ialah berusaha supaya kosong rasuah. Ini penting bagi negara ini. Dan sekiranya kempen kosong rasuah ini tidak kita sama-sama dokong, negara kita akan hancur. Beliau turut memuji pendirian Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk tidak membenarkan ahli politik memegang jawatan penting dalam syarikat berkaitan kerajaan. Pelantikan individu bebas dan profesional berupaya melicinkan pentadbiran dan mengurangkan risiko berlakunya rasuah. Untuk jangka masa panjang, beliau berharap setiap keputusan yang dibuat kerajaan benar-benar memperjuang kebajikan dan kepentingan rakyat, terutamanya kelompok berpendapatan rendah. Tan Sri Dr. Rais menyatakannya selepas merasmikan Pesta Budaya dan Warisan Makanan Minangkabau di Ibu Negara.